Apabila Allah Subhanahu Wa Taala dia tidak memberikan satu nikmat, sudah tentu Allah akan memberikan dia nikmat lain yang jauh lebih nikmat. Mungkin ada adik-adik, tuan-tuan, puan-puan yang mungkin kata, tapi saya nak baca ABC ni, payah. Mata dah rabun. Ada kata, masalah saya bukan saya tak suka baca. Saya suka baca. Masalah saya bila saya buka buku, tak sampai 5 minit, buku tu yang baca saya. Dia mengantuk, dia tidur. Dia kalau tengok TV, tengok phone, 2-3 jam tak ada masalah. Mata terbeliak, macam lepas minum kopi. Tapi bila buka je buku, subhanallah. Dia punya mengantuk tu, macam 10 tahun tak tidur. Kadang-kadang tengok buku tu macam, Masya Allah, makin lama makin dekat, makin lama makin dekat sebab tak nampak. Tuan-tuan puan-puan, kita kena faham. Nabi SAW adalah seorang Nabi yang ummi. Baginda SAW tak reti nak membaca. Habis tu, apa yang kita boleh belajar? Orang kata, kamu kena pandai membaca baru boleh jadi pandai. Tak. Tuan-tuan puan-puan, nak jadi pandai, tak semestinya membaca. Nak jadi pandai, ada cara. Allah Subhanahu Wa Taala adil. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan, ada orang dia tak reti nak bercakap. Adakah dia bodoh? Tak. Dia tak bodoh. Ingat tuan-tuan dan puan-puan, apabila Allah Subhanahu Wa Taala dia tidak memberikan satu nikmat, sudah tentu Allah akan memberikan dia nikmat lain yang jauh lebih nikmat. Saya bagi contoh. Kita pernah tengok tak sahabat-sahabat kita yang Muslim yang buta? Kita kata, Masya Allah, Subhanallah, kesian dia kan, tak boleh nampak kan, tak boleh tengok kan. Orang ingat, apalah dosa. Kalau mungkin agama lain dia fikir, ini mesti dulu-dulu hidup lama dia pernah dosa, lahir sekarang kena hukum. Tak. Islam ajar kita tengok dari sudut yang sangat positif. Tak kala tuan-tuan dan puan-puan, dia buta, dia tak boleh tengok. Sebenarnya Allah telah menyelamatkan panca indera dia, mata dia, daripada melihat perkara yang haram. Kurang satu cara untuk dia buat dosa. Kita yang mata sihat ni, tengok apa? Kita fikir, kesian dia tak boleh nampak. Bagus, dia tak nampak maksiat. Kita mata ni, subhanallah, berapa banyak kita nak jawab depan Allah Subhanahu Wa Taala. Biasanya, tukang urut yang hebat ni, siapa? Orang buta. Dan kenapa bila kita diurut oleh orang buta, kita rasa best dia lain macam? Sebab tuan-tuan dan puan-puan, deria mereka lebih sensitif berbanding dengan deria tangan kita. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan pernah tengok tak di jalan-jalan yang di mana jalan dia ada letak batu yang ada timbul-timbul dot-dot-dot-dot tu. Kalau kita jalan, kita fikir apa? Kita fikir, lah, majlis perbandaran tak reti nak buat kerja ke? Letaklah batu yang rata je. Sebenarnya, batu itu diletakkan untuk orang buta berjalan. Sebab bila mana mereka memijak, deria kaki dia merasai ini apa dot dan dot ini mewakili apa, ini untuk belok kanan, ini untuk belok kiri, ataupun dot ini bermaksud selepas ini akan ada slope yang perlu turun, maka kena hati-hati. Sebab itu tuan-tuan puan-puan tak rasa pelik ke bila mana mereka pakai tongkat, mereka tak, lepas tu bila nak turun tu mereka akan stop berhenti, mereka akan tak kat depan yang itu. Tapi kita bijak, ada rasa apa tak? Sama ke berbeza? Bagi kita sama je. Ini bermaksud tuan-tuan dan puan-puan, untuk kita yang nak belajar agama, khusus untuk adik-adik juga. Saya tak pandai baca ABC lagi macam-macam. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, budak 2-3 tahun, tak reti nak membaca ABC, tapi macam-macam ayat dia boleh cakap. Tunjuk A dia tak reti. Tunjuk B dia tak reti. Tapi dia boleh cakap, ayah, ibu nak tengok Upin dan Ipin. Ayah, ibu nak aiskrim. Nak eja aiskrim boleh tak reti. Tapi macam mana boleh cakap? Sebab tuan-tuan dan puan-puan, nak cari ilmu ni, khas bekalan untuk Ramadan, tak boleh nak membaca, baca pun tak faham, mudah saja. Tonton. Tengok YouTube. Tengok ceramah. Ada banyak lagi waktu tuan-tuan dan puan-puan untuk kita mencari ilmu sebagai bekalan untuk bulan Ramadan kita. Tak boleh tengok. Bro, mata rabun lah bro. Tak boleh lah bro. Tak ada masa lah nak tengok TV. Tak apa. Ada smartphone kan? Podcast. Boleh pasang je. Dengar.